Memacu generasi terbilang. TV Samudra. Hai, assalamualaikum. Saya Auni Syakira Swazli, pengacara Samudra TV PSS SK Kuala Besut, Besut Terengganu. Hari ini kita bersiaran di kelas PPKI SK Kuala Besut, Besut Terengganu sempena program pendidikan inklusi model holistik. Sekolah kebangsaan Kuala Besut adalah rintis bagi PPKI model holistik di PKI Terengganu. Jadi sebagai warga SKKB, awak patutnya bangga. Dengan lapan yang mulia, Bismillahirrahmanirrahim, saya melancarkan program pendidikan inklusi model holistik bagi tahun 2020. Bersama saya Cikgu Zulkifli Bintahi, Guru Penolong Kanan Pendidikan Khas SK Kuala Besut, Besut Terengganu. Assalamualaikum Cikgu, apakah yang dimaksudkan program pendidikan inklusi model holistik? Waalaikumsalam Adik Auni. Jadi PPI model holistik, program pendidikan inklusi model holistik adalah satu program yang dikenakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia kepada murid-murid keperluan khas untuk memastikan murid-murid keperluan khas ini mendapat kesamarataan. PPI modalistik di SK Kuala Besut ni diperkenalkan pada tahun lepas. Ada seorang cikgu saya yang pergi kursus di IPG Sultan Mejer untuk, sebab sekolah kita ni adalah rintis untuk model holistik di daerah Besut, iaitu 7 buah semua di Kuala, di Besut ni, Terengganu lebih kurang 44 buah semua sekali. Dari segi pelaksanaan PPI model holistik, objektif adalah untuk memastikan murid berkebukah MBK itu mengikuti pembelajaran seperti mana murid aliran perdana. Begitu juga di PPI model holistik, objektif dia untuk mendapat kerjasama dari pihak pentadbiran, guru-guru serta murid-murid aliran perdana untuk membantu murid berkebukah ini. Begitu juga objektif yang ketiga, murid akan berikan kenaikan tinggi bila dapat bersama-sama mengikuti pembelajaran di aliran perdana seperti mana murid aliran perdana. Jadi ini seterusnya akan meningkatkan keyakinan murid MBK ini untuk bergaul sesama mereka. Biasanya murid keperluan khas ni dia mengalami kadang-kadang rendah diri, masalah tidak mahu bercakap bila berkumpul dengan aliran perdana, dia rasa dirinya terpinggir. Jadi dengan adanya PPI model holistik ni, murid-murid MBK PPKI SK Kuala Besut ni dapat bersosialisasi dan berkomunikasi dengan lebih baik lagi. Harapan saya sebagai guru penolong kanan pendidikan khas mendapat kerjasama daripada pihak pentadbiran, guru-guru, ibu bapa, guru-guru PPKI serta murid-murid sama ada aliran perdana ataupun aliran khas. Terima kasih Cikgu kerana berkongsi maklumat tentang program pendidikan inklusi model holistik. Okey, sama-sama. Sekian sahaja liputan untuk hari ini. Saya Auni Syakira Sazli, pengacara Samudra TV PSS SK Kuala Besut, Besut Terengganu.